Jumpa kawan di kedai makan. Eh, tarik boleh. Bersalam. Eh, jangan. Kawan yang lama, jangan dilupakan. Cepat bertemu. Selamat berkawan. Tekun belajar tanpa henti. Drama Korea berair mata. Minat berbeza, tetap sehati. Selamat berkongsi, seia sekata. Bukan penghalang, biar diduga. Terus percaya, rezekinya pasti. Mencari peluang, terus berniaga. Selamat berusaha, kejayaan menanti. Rukun negara, jadi panduan. Rakyat bersatu, bekerjasama. Norma baru, jadi amalan. Malaysia Kuprihatin, selamat bersama. Selamat Hari Kebangsaan.